sih lawan jago ni guys. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. They ask for it. Fear is a lesson to be learned. Combo lagi bini ni bos. Save your words. Careful! The enemy is mixing blood. Sorry. The dead must be paid. Launch attack! Initiate retreat! Ally has been slain. No one escapes my bullets. You have slain an enemy! Nothing breaks. You have been slain. The debt must be paid. Is not ready. Time for a showdown. Zodak, breaking the limits. Launch attack. Live, then make them pay. Request backup. Let's see who's the last one standing. Ui, saya dah flicker tu, guys. Nothing stands in my way. They ask for it. Eh, hey, kau ni lunok nak pergi mana sebenarnya ni? Duk sorok, sorok, duk sorok, sorok. Tak ada alas tuju cok lunoknya guys. Dia kejap kat saya, kejap tak. Dia nak ambil duit je ke apa? Ambil duit, duit. Tak payah datang. Saya dah lama spend kena farming tempat tu. Nampak tak guys? Dia jalan sampai sini, betul patah balik. Jalan sampai sini, patah balik. Jalan sampai sini, patah balik. Dia pergi mana sebenarnya tu? Betul-betul tak ada alat tunjuk cok lunoknya. No. Dia real tak ada alat tunjuk dah guys, lunok dia. Dia pergi-pergi, patah balik. Pergi-pergi, patah balik. Pergi-pergi, patah balik. Nothing stands in my way. Not ready.
Nothing breaks me. Launch attack! Showdown. Double attack. Ally has been slain. Do not look back. I don't miss. Saya tengah on way tadi ni. Sabar. Tadi kau pilih aku kan. Kau sabar jap. Lu relax bro. Later I coming bro. I already fed. Bam. Wah, sakit kan. Bam. Oh, sakit kan. Bam. Wah, rebel. Wow. So pain. Destroy the turret. You destroy the turret. Ini kau weh, apa je? Okey, fet ni. Save your words. Request backup. Okay. Let's see who's the last one standing. Request backup. Saya dah fed. Kenapa tak beli kasut? Sebab malas nak beli. Tak tahu lah, kasut memang malas nak beli tu. To live, I'll have to kill. Repent. Oh, ramainya. Fear is a lesson to be learned. Tolong! Request backup. Launch attack. Then you have slain an enemy. Dia real lah guys. No one escapes my bullets. An ally has been slain. Launch attack. Gila lah guys. Your team destroyed. Tak mati, ya Allah. Let's see who's the last one standing. Ya Allah. Launch attack.
Nothing stands in my way. Stay back. Malas ya, Pak. I told you I fat already, you know. I told you already, I already fat. They ask for it. Our turret is under attack. Dia kata jumpa late game nanti, guys. Ha. Mana tengah late game sini? Kita adu mekanik late game. Saya dah kata late game bak datang, kita adu mekanik, tengok siapa yang jago. Late game boleh lah, ada pantai-pantai. Late game bak datang lah, sini mari. Do not look back. Sorong member tu. Repent now. Fear is a lesson to be learned. An enemy has been slain. Wow, sakit kan? Sakit. Wah, sakit. Macam mana dia buat? Change, not for me. Sakit gila Leslie late game, guys. What the fuck, man? The damage is so good, guys. But so long to farm. No. Nothing breaks me. On my way. Wah! Dua dash mati. Jauh saya berapa? Initiate retreat. Shoot it out. Initiate retreat. I have been slain. To live. Initiate retreat. Eh, hey, Ruby diri lah! Our turret has been destroyed. Ya Allah, Luluk ni dah bisa dikasih itu. An ally has been slain. Launch attack! You have slain an enemy! Aduh! Ya Allah, dia sakit. Salah gila ni, guys. Gak ambil gila, jangan mati. Tolonglah, jangan mati. Ya. Gak ambil, guys. Ih, lunaknya. Kenapa dia begitu, guys? Dah lah, dah kalah ni, guys. Dah kalah dah ni. Tak payah nak pergi menang. Dah kalah dah ni. Diorang ada clean. Ini clean dah. Clean dah selalu datang. Sakit. Bukan saya solo. Dia yang solo. Defeat. Irunok ni aduhai. Ni mana cok? Tapi tak apa, guys, dah habis.